Saya rasa begitu bangga dan terharu kerana bukan sahaja semangat yang begitu tinggi tetapi penjelasan, penerangan yang telah diberikan kepada saya memberi saya sendiri keyakinan. Dia beri jaminan dan keyakinan kepada semua bahawa selagi saya diberikan amanah, tidak ada perkara yang saya tak akan lakukan untuk memastikan hubungan kita sesama kita ni terus erat, perancangan hari ini dan untuk masa depan dibuat secara rapi, tidak ada pembaziran, pertindihan, koordinasi and clarity, hala tuju yang jelas untuk beberapa tahun yang akan datang ini mesti kita bincangkan sehinggalah kita puas hati bahawa perancangan itu dapat memenuhi keperluan, khususnya keperluan warga dan TUDM itu sendiri. Bukan saja yang ini helikopter tadi, tetapi yang paling penting ialah mereka yang akan taklimatkan kepada saya keperluan mereka. Masa untuk daripada top down ni semua, bila peringkat operasi nanti, kalau ianya tidak memenuhi keperluan dan kehendak warga itu sendiri, ini sebahagian daripada mengiktiraf warga kita di TUDM to give them acknowledgement of their expertise, and that acknowledgement is what keeps them here. That acknowledgement and hearing them out is something that will differentiate them from other offers that come out outside the base.